adalah pesan guru besar. Jom kita saksikan. Saya pengacara Mia dari TV PSS My SKP TV Channel. Boleh kita saya Azraddin Bin Jahan, pengurusi Majlis 12 Awal Sekolah Daerah Kuala Lumpur. Terima kasih tuan. Apakah tujuan kejohanan futsal ini diadakan pada pagi ini? Antara tujuannya ialah untuk kita mempereratkan hubungan antara guru besar seluruh negeri Terengganu, yang mana kejohanan ini saban tahun diadakan bagi menyambut perayaan Hari Guru peringkat negeri Terengganu. Antaranya aktiviti futsal yang kita adakan. Apakah berapakah buah sekolah yang telah melengkapi yang terlibat daripada 8 daerah sepatutnya, tapi ada satu daerah yang ada masalah yang tidak dapat diselesaikan. Jadi kita ada 7 daerah daripada Negeri Terengganu, daripada Kuala Terengganu, Kuala Lumpur, Setiu, Parang, Terengganu dan juga Dumut yang mungkin bersama hari ini.